Nih adik Iman nak tunjuk power lama ibu Iman. Mana? Tunjuk kat Batam. Tunjuk semua nak tengok. Yang mana satu? Hmm? Yang mana satu? Ni. Mana? Tu. Oh, nama apa tu? Leong Ki. Ha? Leong Ki. Leong Ki. Ha. Leong Ki. Ha, bila ibu Iman jumpa tu? Hmm? Bila jumpa Leong Ki tu? Tengok dekat TV. Tengok kat TV. Ha, ingat kan jumpa di Korea. Korea. Hai, Omena. What's going on? Ah, handsome, handsome. Okay, semoga anda semua terhibur.